rosuh kembali. Penubuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI bagi menyiasat isu pengurusan dan operasi Lembaga Tabung Haji TH di Perkenan yang di-Pertuan Agong berkuat kuasa 20 Januari hingga 19 Julai. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memaklumkan 6 ahli RCI dilantik diketuai mantan Ketua Hakim Negara Tun Muhammad Raus Sharif. Ahli jawatankuasa yang dilantik bebas dan tidak mempunyai hubungan secara langsung dengan tabung haji bagi memastikan siasatan dapat dijalankan dengan telus, adil dan saksama. Beliau turut menjelaskan jawatankuasa tersebut terdiri daripada individu yang mempunyai kepakaran dan pengalaman yang luas dalam bidang masing-masing. Antaranya bidang kehakiman, ekonomi, kewangan, pelaburan, perbankan, kewangan Islam serta perakaunan. Suruhanjaya Security SC mengesahkan